Jurulatih pasukan Kedah Daud Ahmad FC KDA FC Nafzul Zain mengaku bekas anak didiknya di Terengganu FC Feza Halim merupakan pemain penting dalam pembentukan skuad Sapenyu untuk beberapa musim yang lalu. Namun begitu, Nafzul Zain jelas sekali punya sebab tersendiri untuk tidak membawa Feza Halim ke pasukan Kedah Daud Ahmad musim ini. Nafuzi Zain merasakan pemain sayap Kedah Fayad Zulkifli mempunyai potensi untuk menyinar untuk kali ini. Ya, sebenarnya beliau Feza Halim merupakan pemain penting untuk saya. Tapi kini saya mempunyai Fayad yang saya yakin mampu untuk menyinar seperti Feza Halim, jelas Nafuzi Zain. Pada musim lalu, Fayad Zulkifli melalui musim yang boleh dibanggakan apabila beliau diturunkan dalam 30 perlawanan bersama Kedah Daud Ahmad dan berjaya meledak 11 gol. Selain itu, Fayad juga menyumbang 4 bantuan gol buat pasukan Kedah Daud Ahmad. Musim ini bakal menyaksikan Fayad Zulkifli bakal bersaing bersama pemain-pemain sayap yang lain seperti Faizal Talib dan Al-Hafiz bagi merebut tempat dalam kesebelasan utama skuad Sang Kenari itu pada musim ini. Terima kasih kerana menyokong channel MAQ. Jangan lupa like, komen, share dan tekan butang loceng subscribe di video ini. Sekian sahaja untuk kali ini. Berjumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum.